kejayaan kita orang kalau orang nilai orang lah baik atau tidak orang nilai semayang dia tinggal ke tak lah zaman dulu tahun 60-an 70-an awal 80-an nak tahu orang tu baik atau tidak semayang waktu dia tinggal tak lah. ha, semayang fardu tinggal ke lah. tak kalau dia tinggal tak baik kalau dia tak tinggal kira cukup baik lah dulu kalau tak tinggal semayang tak cukup baik lah boleh tak jadi ukuran tu tak boleh ha? Ha? orang tak tinggal semayang lah La, orang nilai macam mana nilai dia rajin tak semayang sunat ha, dia rajin tak semayang sunat jadi samalah perundangan kan hudud itu wajib kita kena sokong kita kena perjuangkan pastikan hudud terlaksana tetapi yang menentukan kehebatan kita adalah sebagi, sejauh mana kita melaksanakan hukum takzir seperti mana Kenunda, salat fardu itu wajib tak payah bicarakanlah. dah memang wajib yang orang nilai sekarang ialah dia raja yang tertidak bangkit semayang tahajud. Ha, itu ibarat yang kita boleh tentang fikir. Kalau tentang boleh faham, kalau tak faham, tak tahu ikut sekolah. Ya, okay. Tentang dan perempuan, muslimin dan muslimat, kita masuk ke dalam perbincangan kita tentang tafsir surah Yusuf. Ha, siri kedua. Nota siri ketiga dan keempat pun saya dah siapkan. Lah. Saya cakap nak bawa tapi saya tak apa harap bawa-bawa bagi sekali bila mai hari kuliah tak bawa kan jadi saya tak bagi ya kalau siapa nak boleh minta kata Siri ketiga dan keempat dah siap saya bertunggu lumuh dah tiga hari ni dah buat tu saya beli komputer khas untuk buat nota ni okey a'udzu billahi minasyaitanir iz qala yusuf li abi ya abati inni raaitu ahada asyara asyara kaukaba wasyamsa wal qamar raaituhum lisajidin qala ya bunayya la, la la taqsus ru'ya ka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna syaitana lil insani aduwwa mubin ini ayat keempat dan yang kelima surah yusuf surah ke-12 dalam al-Quran tuan-tuan nak macam mana cerita lah gitu saja ke cerita dengan detail saya tak tahu lah kan kat saya ni maklumat yang detail bahas secara mendalam ada sebagian orang Mungkin tak sesuai kan Dia nak tahu sepintas lalu Jadi Saya tak tahu nak buat macam mana Kita pergi sepintas lalu dulu Sepintas lalu ni boleh cerita saja Tak boleh Tak boleh Pengajaran banyak Isqa la Yusuf Saya tak hati nak cerita mudah kan <tell> Apa nama <tell> Ingatlah peristiwa ketika Nabi Yusuf Berkata kepada bapanya Isqa la Yusuf Fuli abihi Ingatlah ketika Yusuf Berkata kepada bapanya is. <tell> ingatlah ha, iz ingatlah dalam Al-Quran bila cerita begitu lah mula dengan iz ha, ingatlah jadi Allah nak mulakan cerita Allah nak supaya kita ingat tentang peristiwa yang ada yang dikisahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran kan? kalau kita kaji dalam surah Yusuf ni surah yang paling mudah Allah kata surah yang paling mudah bila Allah merujuk kepada surah Yusuf suruh kita kaji surah Yusuf Allah kata surah ini untuk orang-orang yang apa dia bertanya sa'ilin orang yang bertanya setengah-setengah tempat kita bincang masa lebah itu kan Allah kata tentang apa orang-orang yang berfikir kadang-kadang Allah kata orang-orang yang berakal Allah cerita tentang lembu kan tentang sifat binatang-binatang yang dipelihara Allah kata bagi orang-orang yang guna akal Ha, gunakan jangan jadi macam lembu kan? kadang-kadang Allah kata bagi orang yang ingat kepada Allah kadang-kadang Allah gunakan bagi orang yang berfikir kisah tentang lebah surah an nahl ayat 68 dan 69. ujungnya Allah kata bagi orang yang berfikir malah surah mengenai lebah itu tiga benda yang mendengar ya, bagi orang yang mendengar bagi orang yang hmm, bagi orang yang gunakan dan bagi orang yang berfikir tapi surah Yusuf <coughs> dalam ayat yang lain Allah kata bagi orang yang bertanya Jadi level bertanya ni paling rendah Level paling tinggi ialah bagi orang yang berfikir Kemudian bagi orang yang menggunakan akal Kemudian bagi orang yang uh, mengingati Allah Paling koman ni rendah sekali bukan koman. Rendah sekali adalah bagi orang yang bertanya Jadi surah Yusuf ni Allah ceritakan Bagi orang yang bertanya Tak hati tanya tak reti tanya ha mudahlah jenis jenis tanya orang jawab tahu tanya orang jawab tahu ha, itu surah yusuf surah yang paling mudah dipahami jadi kalau dalam ayat yang lain Allah suruh fikir semua orang jenis tak reti fikir kan ha. jenis bab fikir ni dia tak mau rela mati daripada berfikir semua orang guna akai. dia tak tahu nak guna akai dengan baik akal dia pun, kosot ha. ha, jadi paling rendah ulama kita bila untuk orang-orang yang bertanya bertanya apa tanya Al Quran tanya tanya tu maknanya baca surah yusuf ha cuba tanya apa jadi kat yusuf ha, baca lagi apa jadi kat yusuf baca lagi dengan bertanya pada diri sendiri lalu membaca al-Quran dalam surah yusuf kita akan faham kisah yusuf surah yusuf ini secara keseluruhan jadi level surah yusuf ni pada amnya level asasnya sangat mudah sebab Allah kata bagi orang yang bertanya okey iz ha, iz maknanya ingatlah peristiwa Allah suruh ingat ingat balik peristiwa yang berlaku kat yusuf cabaran-cabaran yang dihadapi oleh Nabi Yusuf AS jadikan pengajaran kepada Rasulullah jadikan pengajaran kepada para sahabat jadikan ke kebenaran ah, ah, pengajaran kepada umat Muhammad ini ah, jadi Allah mulakan dengan iz secara perbandingan secara perbandingan dalam kalau kita baca cerita orang putih dia kata apa? once upon a time pada satu waktu dulu pada satu masa dahulu jadi kita pun tulis Melayu kita tiru orang putih Melayu tak ada prinsip ha. Orang putih kata once upon a time Dia pun pada suatu masa dahulu Ataupun paling rendah lagi al kisah ha. ha. Diceritakan orang apa-apa tak ada apa Tapi Al-Quran Menggunakan is maknanya Seorang ingat pada peristiwa Itu, itu pendekatan ha. Pendekatan is itu menunjukkan Cara Allah menceritakan Cara Allah cara terbaik eh? Maknanya ingatlah peristiwa itu Lebih baik daripada once upon a time Ha pada suatu masa dahulu kita nak belajar di sekolah dahulu kan ha, tadika dan sebagainya itu cara yang kurang baik cara yang terbaik ialah ingat satu peristiwa ingat cuba ingat balik satu peristiwa tu cuba dan ambil pengajaran ha itu mula mula cerita tu pun dah menarik dah is nah ha? ha, jadi poin pertama untuk kita fahami ini kita pilih cara mendalam Maksudnya, pendekatan Allah Subhanahu Wa Taala dalam bercerita pita mana pun mula dengan is maknanya Ingatlah peristiwa Allah suruh ingat dalam memori kita Lekatkan dalam memori kita Bertenggek dalam Kepala otak kita Supaya bila kita nak bertindak Nanti kita kecewa Susah hati Ingat ha, Cerita Nabi Yusuf dulu Nabi Yusuf sabar ha. Kita rasa kita ni Orang nanya Ingat Nabi Yusuf dulu Dia nanya lagi teruk ha. Ingat Orang musuh buat kita Nabi Yusuf lagi teruk Bukan musuh buat kat dia Kawan buat kat dia ha. Siapa buat kat Nabi Yusuf Bukan musuh bukan musuh luar musuh dalam ha. musuh dalam sebab dia adik beradik dia sendiri adik beradik boleh buat kat dia kita orang luar biasa lah ni adik beradik buat ha. jadi pengajaran lah kadang-kadang kita berkeli sama sendiri baca lah surah Yusuf ni Allah cerita Allah tahu dah Allah buat kita tahu dah tak apa-apa apa ni nak berkeli sama sendiri jadi baca surah Yusuf ha. bukan nak berli lah nak habang lah pengajaran bahawa surah Yusuf ni mencerita kepada kita bahawa musuh kadang musuh luar kadang-kadang tak sekuat musuh dalam musuh dalam sanggup bunuh dekat beradik sendiri nah dalam kisah Yusuf ha tu antara Allah suruh kita ingat maka Allah mengelakan dengan iz ha tu baru iz iz qala yusuf li abi maka nabi Yusuf berkata kepada bapaknya ya abati ha ya abati ya abati hampir semua ulama bila kata mengulas tentang ya abati ni menunjukkan bahawa kasih sayang Nabi Yusuf dah uh, kepada kasihnya Nabi Yusuf kepada ayahnya Nabi Yakub. Kasihnya Nabi uh, Yusuf kepada ayahnya Nabi Yakub. Sebab tu dia panggil dia sebut sebagai ya abati. Begitulah juga Nabi Yakub sayang kepada Nabi Yusuf Sulaiman maka dia sebut ya bunayya. Uh, menunjukkan bahawa rapat hubungannya intimate relationship bukan rapat dari segi close tetapi intimate. Close ni rapat Rapat benda rahsia tak cerita. Tapi kalau intimate cerita habis. Ha uh, beza nah. Saya menggunakan istilah mutis tak ada istilah Melayu. Nah. Nak tunjuk kata bukan rapat tetapi lebih daripada rapat. Ha uh, intimate. Intim. Ha uh, Melayu kata hak tulah lah orang intim. Jadi perhubungan intim maknanya sanggup bagi tahu rahsia. Ya abati. Ha, uh, bila Nabi Yusuf panggil kepada ayahnya Ayahnya panggil kepada anaknya juga ya bunayya. Bila rapat boleh cerita benda rahsia. Tentang rapat nak? Perempuan rapat nak dengan anak tuan-tuan dan perempuan. Kalau rapat nak tahu rapat ke tak kalau dia ada rahsia dia cerita tak kepada tuan-tuan dan perempuan. Kalau dia tak cerita dia memilih untuk cerita kepada kawan dia maka ah, tak rapat. Jadi Allah nak cerita bahawa hubungan antara anak dan ayahnya rapat. Boleh juga kita ambil pengajaran bahawa hubungan antara anak dan mak pun rapat. Dia rapatlah hubungan dengan anak-anak kita supaya rapat tu ukuran dia macam mana? Rasa apa pun dia habaq kat kita dulu. Law ni tak ada pasal. Benda biasa dia nak minta duit dia habaq kat kita. Bila rahsia tambah benda tak elok kan dia tak habaq kita, dia habaq kat siapa? Kawan-kawan dia -kawan peers. Ha, peer group Kawan -kawan ni, dia. Kawan-kawan rapat dia dia habaq. Trend moden ni lagi dahsyat. Rahsia dia bukan abang kat ayah, tak abang kat ayah, tak abang kat mak, dia abang dalam Facebook. <laughs> Bagi semua orang tahu, seolah-olah Facebook boleh selesai masalah. Nampak tak masalah Facebook ni? Tempat anak-anak kita, remaja-remaja kita meluahkan perasaan, sepatut luahkan perasaan kepada ayah, luah perasaan kepada mak, tapi luah perasaan kepada Facebook. Kita jangan nak marah kat Facebook, kita kena hormat. Sebab Facebook ni cerdik, dia boleh manipulasi emosi kita. Nampak hebat? Hebatnya Facebook ni, dia boleh buat bagi orang kalau tulis dalam Facebook, dia jarang mohong. Ikut kajian. 75% orang yang tulis dalam Facebook tak berbohong. Sebelum ada Facebook, ada dah macam-macam dulu, Friendster dan sebagainya, 70% berbohong. Mai Yahudi ni dia pandai dia dia buat sesuatu sehingga orang tak mohong. Orang tak leh mohong. Kalau mohong dia takkan jumpa kawan. Kata dia biasa sekolah, dia nak cari kawan dengan sekolah dia dulu 20 tahun dulu. Kalau dia berbohong nama dia, orang tak tahu. Ah ha, nama. Kita terperangkap sehingga kan kita terpaksa berterus terang. Malah kita bohong dengan ayah kita, kita bohong dengan mak kita. Malah kita barangkali bohong dengan Tuhan. Tapi kita tak baru berbohong dengan Facebook. Tu dia hebat. Kita pun kena hebat Dia telah mempengaruhi Facebook telah mempengaruhi emosi kita. Sehingga orang kata kalau cari anak tak jumpa, cari di mana? Bukan cari di pergi telaga, bukan cari dalam benda kot gagau ikan ke, sokat ikan ke dan sebagainya atau pergi hutan tahan meru cari di Facebook. <tik> cari tak jumpa, dia ada di Facebook, dia tak ada di rumah misalnya. Ha, contoh. Okey, jadi rapat. Banyak ulama berbahas tentang ya abati dengan ya bunaya ni. Antaranya menunjukkan bahawa emotionally secure, orang putih panggil. Selamat dari segi emosi. Bila rapat dia selamat dari segi emosi. Maknanya dia ada pada masalah dia percaya bahawa ayah dia boleh selesai masalahnya. Orang akan cerita masalah kepada orang yang boleh selesai masalah dia. Jadi Yusuf Alaihissalam ada masalah besar. Maka dia cerita kat mak dia ke nak cerita kat ayah dia? Dia cerita kat ayah dia. Ha. pengajaran lain menunjukkan bahawa antara mak dengan ayah yang paling penting mendidik anak adalah ayah. Ceklah Nabi mana pun Yang ada ayah Dalam Al-Quran Semuanya dididik oleh ayah Bukan dididik oleh mak Tapi dunia sekarang Banyak dididik oleh mak Mak boleh didik anak Tetapi mak kadang-kadang ada pengaruh emosi Mak boleh didik anak dalam konteks emosi Tetapi ayah mendidik anak dalam konteks ilmu ha. Sebab itu tuan-tuan Dan perempuan Terutamanya tuan-tuan Rapatlah dengan anak Didiklah anak Jangan bagi isteri didik Isteri pun boleh didik Tetapi Kita didik ni Kita didik dari segi ilmu Bukan ilmu ni Ajak dia baca buku Maknanya kita bercakap Apa pun tradisi ilmu kita ada Jadi Kita kena rajin main kuliah Rajin main kuliah Bukan maknanya Kita tahu banyak Tetapi sentuhan ilmu tu ada Jadi bila kita sembang dengan anak Sentuhan ilmu Ketika kita berbual dengan anak Maka anak itu Akan terjaga Buktinya dalam Al-Quran semua kisah tentang Nabi dan Al-Quran semuanya dididik oleh ayah. Tidak dididik oleh ibu. Ha, ah, tu. Banyak pengajaran, saya cerita banyak lagi, tak cukup masa. Okey. Akhir sekali seorang penceramah terkenal di Mesir. Nama dia Amru Khalid. Tentuan ada kelapangan dengar ceramah dia tapi dia ceramah bahasa Arab. Amru Khalid. ceramah bahasa Arab dengar lama-lama boleh ataupun beli buku yang telah diterjemah di kedai buku mana-mana pada -mana. saya tak lelah sebut nama kedai nak pergi nak lah. kan kita boleh apa kan banyak terjemahan Amrul Khalid ni bukan ulama dia tetapi dia penceramah terkenal dia juga menulis buku tafsir tentang surah Yusuf ah itu saya bawa lah sekali okey seni politik Nabi Yusuf Alaihissalam. jadi dia kata ya abati ni alif amzah fathah ba fathah ta kasrah dia kata ada dua pilihan pertamanya ya abati ta kasrah satu lagi ta ya antara dua ni dia kata ta ya itu lebih menunjukkan kepada perhubungan yang lebih rapat kenapa Allah menggunakan ya abati ta kasrah tak menggunakan ta ya aa ha kan ya tak ada ya tak ada itik ha, ya tak ada itik melayu kata ya abati okey sedangkan bila bila nabi yakub menjawab kata-kata yusuf nabi yakub kata apa qala ya bunayya ha ada ya jadi maknanya di sini pandangan dia lah nabi yakub lebih yakin kepada nabi yusuf berbanding nabi yusuf yakin kepada nabi yakub ha nampak tak Nabi Yakub lebih yakin kepada Nabi Yusuf lebih daripada Nabi Yusuf yakin kepada Nabi Yakub. Okey. Kenapa? Kenapa Nabi Yusuf, walaupun Nabi Yusuf alaihi yakin kepada Nabi Yakub tetapi tar tahap keyakinan dia tak penuh. Sebab apa? Seolah-olah lah dia nak cerita dalam keadaan terketak-ketak. Ha. Allah nak cerita dengan menggunakan ta kasrah ini menunjuk se sebagai ganti ya. Menunjukkan bahawa dia teragak-agak Dia percaya itulah orang yang paling dia percaya Tetapi dia masih ketak-ketak teragak-agak Sebab apa? Benda dia nak cerita ni benda besar Rahsia besar Rahsia ni boleh menyebabkan dia dibunuh ha, Rahsia ni bila orang tahu boleh mati Ni boleh bawa mati ha, Boleh bawa mati Jadi benda besar Dia kata boleh, boleh percaya Boleh percayalah Nabi Ayah dia Nabi Rasul Kan? Tentu dia percaya Tetapi benda besar ni Dia pun teragak-agak Ha, lalu Allah menggunakan kalimat ya abati dia tak agak-agak sebab apa tak agak-agak dia nak cerita ni benda besar benda mimpi benak mimpi benak kalau diketahui oleh adik beradik dia apa dia kalau di, di apa diketahui oleh adik beradik dia akan menyebabkan mereka dengki kepada dia dan akan menyebabkan pembunuhan ha, jadi sebab itulah dia teragak-agak Nabi SAW dalam nota poin yang keempat tu saya tulis dalam nota ah dalam sebuah hadis nabi nabi bagi tahu bahawa kalau kita mimpi benar jangan cerita kepada siapa-siapa kecuali orang yang paling rapat dengan kita ar-ru'yal hasanatu minallah fa iza ra'a ahadukum ma yuhibbu ha nabi kata kalau kita mimpi benar jangan cerita kepada siapa-siapa kecuali orang yang paling rapat dengan kita yang boleh kita percaya kalau kita mimpi tak benar mimpi syaitan jangan cerita kepada orang juga nanti syaitan gelak. Ha. Kalau kita mimpi mainan tidur boleh cerita kepada siapa-siapa saja. Okey. Jadi begitulah. Nabi Yusuf ni pun dia memilih untuk tak mahu cerita kepada siapa-siapa kecuali yang paling rapat dengan. Paling rapat dengan dia siapa? Nabi Yaqub. Nak tahu mana kata rapat? Ulama kata daripada ungkapan Nabi Yaqub ya bunayya, ungkapan Nabi Yusuf ya abati. Jadi bila rapat baru layak menceritakan mimpi benar. Kita tak. Lepas mimpi benar ni kita jajah satu negara. Prinsip kaedah di dalam mimpi ilmu mimpi kalau benar jangan cerita kat siapa-siapa kecuali kita percaya. Kalau kita cerita dalam Facebook bukan semua yang kita boleh saya kan. Ha jadi tak boleh kita cerita kepada orang kita percaya saya. sebab mimpi benar ni akan mengundang fitnah. Kita mimpi jumpa nabi pun kita cerita kepada orang kita boleh percaya sahaja dan ada sebab-sebab yang lain lagi okay. jadi itu kita nak tunjuk bahawa rapatnya hubungan sehingga akan mimpi yang sangat bahaya untuk diceritakan pun diceritakan kepada Nabi Yaakub menunjukkan rapatnya hubungan Nabi Yusuf dengan Nabi Yaakub ketika ini ulama berbeza pendapat sebahagian besar mengatakan Nabi Yaakub ketika ini berumur antara 11 hingga 12 tahun menjelang remaja menjelang remaja. Ha, darjah lima tu darjah enam. ada sebagian ulama mengatakan Abdullah Yusuf Ali kata 16 hingga 17. Tapi banyaknya antara 11 hingga 12 tahun. Masih budak-budak. Jadi apa yang cerita yang dirahsiakan oleh yang diceritakan oleh Nabi Yusuf kepada Nabi Yakub. ini raaitu ahada asyara. Ha, sesungguhnya aku melihat sebelas ahada asyara sebelah sebelah apa kaukaba planet sebahagian besar semua lah semua boleh kata semua yang sempat saya tengok Quran terjemahan menterjemahkan kaukaba sebagai bintang tapi bagi tujuan kuliah kita kita terjemahkan kaukaba sebagai planet dalam dalam nota bintang ubah bagi jadi planet ada sebabnya dalam kitab-kitab Arab kamus-kamus Arab terkini kaukabah kaukab ini di sebagai uh, planet bukan bintang sebab masalah sebelah ya. bintang tak ada sebelah ya. nah uh, planet pun bukan ada sebelah kan tapi sekali kita bincang uh. jadi uh, dia nam uh, ini raaitu ahada asyara kaukaba aku melihat sebelas planet Aku melihat sebelas planet kau kap planet okay. kenapa Allah sebut sebagai melihat sedangkan Nabi Yusuf bermimpi ha. ru'yah ta di ujung tu ru'yah ra'aitu ru'yah ru'yah ra wa amzah ya ta marbutah ru'yah maknanya tengok tengok betul-betul Sedangkan tengok dalam mimpi. Siapa Allah kata tengok? Allah tak kata mimpi. Ha, dalam mimpi kita tengok lah. Ha, bukan kita mimpi dalam mimpi. Ha, kita kata, ha, ha mimpi apa tadi? Mak. Ha, Mak kata, aku mimpi. Aku mimpi ha, perempuan saya kak. Tak, tak betul. Aku tengok perempuan saya kak. Tapi, tengok betul ke? Tengok dalam mimpi. Ha, jadi, tengok. Ha, maka, Ra'i itu daripada ungkapan ru'yah tengok. Tengok dalam mimpi. Nah, dalam mimpi tengoklah. Lepas sedap jaga lagi baru tahu kata tadi bukan tengok tadi mimpi nah. maka digunakan perkataan Ru'yah dua kali. Sedangkan mimpi ini bukan Ru'yah yang mimpi ru'ya rawa amza ya ali ha, ru'ya maknanya mimpi okey sesungguhnya aku melihat melihat bukan aku bermimpi aku melihat lihat dalam mimpi ahada asyara sebelah sebelah apa kaukaba planet wasyams dan matahari wal qamar dan bulan ha dia tengok sebelah planet matahari dan bulan ada dua penafsiran tafsiran pertama sebagai ulama kata kaukab ahada asyara 11 kaukaba kaukab tu 11 planet ke belah bintang kita kita gunakan planet menunjukkan bahawa adik beradik dah ha 11 adik beradik dah kan anak nabi yakub alaihi salam ada 12 orang nabi yakub alaihi salam mempunyai empat orang isteri Empat orang isteri daripada salah seorang isteri itu dapat nabi yusuf dengan bunyamin tengah panggil bunjamin Sengah panggil Bunyamin Tak tahu apa mana yang betul kan? Kalau ikut sejarah bahasa Bunyamin Tetapi bahasa itu saya lupa dah. Sudah tidak boleh dipakai eh, Sudah tidak ada Maka bahasa-bahasa yang lain tak tahu nak sebut Bunyamin maka disebut sebut Bunyamin ha. Kan Jesus Maka Ia Bersebutan yang betul di Bahasa yang terkemudian menyebut sebagai Yesus kan? Asalnya Yesus ha ada huruf yang tak boleh J kita kita tengok writer kita Volkswagen, Volkswagen kan? kalau kita kaji dari segi bahasa bahasa Jerman Volks, Volkswagen kan? Volkswagen Volkswagen ha, Volkswagen kita satu lagi kita kata pujot ha, pujot sebenarnya Pajot, kan pajoh ha, contoh kita pula ha, nak cerita mendalam kan okay. 11 bintang ha, jadi dua orang, salah seorang kemudian daripada tiga isteri lagi dapat Berapa? 10 orang anak Jadi 10 orang anak tu lah yang bermusuh dengan Anak kepada isteri yang serak Paling serak ni ha, tetap lah, Kita tak boleh cari hadir dan kita tak ada masa ha, Mak kepada Nabi Yusuf ni adalah perempuan yang paling serak ha, Sengah kata 9 per 10 daripada wanita Kesegakan ni 9 per 10 ada pada mak Nabi Yusuf Ada sengah kata 9 per 10 daripada Handsome ha, Kehandsoman lelaki ni ada pada Nabi Yusuf ha, kan? Jadi ulama' berbahas Antara Nabi Yusuf dengan Nabi Muhammad Hak mana paling segak oh, Susah Susah kan? ha, Takkan Nabi nak cerita tentang diri dan abang Atau aku paling segak kan? ha, Sengah kata aku tu Sengah kata Nabi Yusuf paling segak Segak yang menimbulkan Gairah orang Segak yang menyebabkan orang berkenan ha, Ulama' akhir sekali membuat rumusan Bahawa Segok Nabi Muhammad dengan segok Nabi Yusuf ni berbeza. Segok Nabi Yusuf, segok yang menyebabkan orang orang akan terpesona. Orang akan tengok, orang orang berkenan, dia akan menaikkan syahwat nah, orang berkenan nah. Jadi segok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang tengok orang akan selesa. Ha itu rumusan Nah, ha. kita tak bincang bab tu. Ha. Nah, perbincangan tu agak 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 tinggi sikit. Siapa lebih segok antara Nabi Yusuf dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawapannya dua-dua tengok. -dua ni Yusuf saya tengok, orang pun tengok berkenan. Nabi Muhammad Muhammad pula bila orang tengok orang rasa cool. Ha, syok ah, syok cara aku. Cool. Kan, kita pernah tu, kita dua-dua ada -dua, kan. Okey. Kau kap, kemudian wasyam matahari. Sengah ulama kata wasyam ni matahari kepada ayah dia. Ayah dia akan sujud kepada dia. Kemudian bulan wal qamar. Ra'aituhum lagi sekali. Aku melihat mereka Lisa jidin sujud kepada aku uh, Lagi sekali dia melihat Bukan dia bermimpi okay. Melihat Mereka bersujud Lihat dalam mimpi Maka dia guna perkataan ru'yah Tidak digunakan perkataan ru'yah okay. Dalam ha. Pening Pening tak pening Kita akan berhabis Dalam masa setahun lebih ha. Uh, surah esok Main talih lagi pening Nah, ini tak pening lagi kan Main <tik> talih lagi pening Okey Surah Yusuf ni kita nak hapai bersangkut ya. Bahasa paling tinggi. Surah yang bahasa yang paling tinggi adalah surah Yusuf Tuan-tuan boleh cari ceramah Yang sangat baik Kalau nak tinggi lah. Bedir, ini rasa nama dia tu Dr. Bedir apa semua Dia dia tafsir surah Yusuf dari segi bahasa Berdasarkan kajian PhD Yang dia buat Kajian PhD yang dia buat tentang surah Yusuf Dari segi bahasa sahaja ha, Menarik, kan? Ya. boleh cari Jadi dia nampak 11 planet satu matahari satu bulan sujud kepada dia jadi sebagai ulama kata 11 adik beradik dah termasuk adik kandung dia Buyamin ayah dan mak dia sujud kepada dia last kali di hujung surah surah esok mereka sujud kepada dia sungguh okey kita nak bincang tentang asyara ahada asyara kaukab kaukab planet Allah sebut di sini sebelah planet Planet lah ada berapa? Siapa tahu planet ada berapa? Planet sebelum tahun 2006, sebelum tahun 2006 planet ada sembilan, termasuk bumi. Planet ada sembilan, termasuk bumi. Saya pun tak ingat nama nama sembilan sembilan, termasuk bumi sembilan. Kita buang bumi, tinggal lapan, tinggal lapan. Pada tahun 2006, Satuan Astronomi Dunia telah menggugurkan planet Pluto daripada senarai planet. Ha, kalau tuan-tuan jadi ahli mana-mana parti politik, tuan-tuan kena buang keahlian. Lawan pemimpin, dia pun buang ahli. Jangan sedih. Sebab, bukan setakat kita jadi ahli, dibuang. Kan? Ha, planet pun kena buang. Ha, antara planet yang dibuang ialah Pluto. Pluto. Pluto pada tahun 2006 telah digugurkan daripada senarai planet-planet. Sebab apa? Syarat untuk diiktiraf sebagai planet ada tiga. Pertamanya dia mesti mengelilingi matahari. Ha, kan? Keduanya dia mesti ada tarikan graviti tersendiri. Ketiganya laluan dia lalu tu tak bertindih dengan planet lain. Bukan berlagak tak bertindih. Laluan lah eh, kalau kita berjalan. Jalan raya bukan kita guna satu jalan raya. Ada planet yang tepi-tepi jalan dia tu bersentuh dengan laluan planet lain iaitu Pluto. Pluto memenuhi dua syarat pertama iaitu keliling matahari ada tarikan graviti tapi laluan dia tu ada overlap sikit maka dia digugurkan sebagai planet dipanggil sebagai mini planet. tak apalah itu setakat pengetahuan. Jadi semuanya sembilan. Ah, lapan tinggal lapan. Allah menyebut sebelah. Maknanya ada tiga kita belum jumpa lagi. Ada tiga belum bukan Quran salah. Alisan masih belum jumpa. Kalau kita kaji planet-planet ni Dulu-dulu ni Orang tahu satu lah ya planet Itu bumi Kemudian orang makin lama makin tahu Jumpa satu-satu Terkini Sehingga kan tahun 2006 Sembilan Tiba-tiba jadi lapan Jadi maknanya Alisan kena cari lagi tiga Sebab Al-Quran kata ada Sebelah Asyara ahada asyara kaukaba Kaukab Planet Sebab itu kita guna planet Kita tak guna bintang dalam terjemahan Ada pasal Ada pasal kita boleh rujuk dalam kitab uh, Qomus yang paling hebat, antara yang paling hebat. Qomus Arab yang paling hebat dalam internet, Al-Ma'ani. Al-Ma'ani kata, dalam Qomus Al-Ma'ani ini dia kata, Kaukab ini, dalam ayat ini, merujuk kepada planet. dia dari segi saintifik, Dah jumpa 8, 9, buang satu tinggal 8, Tiga lagi masih dicari, kita akan temui dari semasa ke semasa. Ha, jadi ada tiga lagi sasaran sebelah hari kiamat untuk Alisa yang temui. Okey. Okey okay, okay pergi secara mendalam tu. <tutuhun> Isqala Yusuf li abi ya abati inni raaitu ahada asyara kaukaba wasyams wal qamar raaituhum lisajidin. Ha kita nampaklah. Jadi mimpi ni dalam ayat yang keempat ni akan menjadi realiti di hujung surah Yusuf. Semua ada mimpi ni semua jadi kenyataan. Okey. Apa respon ayah dia? Qala ya bunayya. Hmm. Wahai anak aku, jangan cerita. Uh, la la taqsus qasas. Kan? Jangan kisahkan, jangan cerita kan. Ha, di sini Allah gunakan mimpi. Tadi ru'ya la ru'ya balik. Sebab apa? sedaklah dah, ha, sedak dah daripada mimpi. Hak tadi ni bukan lihat dah. Hak tadi hak nampak tadi ni bukan lihat tapi mimpi mimpi saja bukan lihat betul eh. mimpi maka digunakan ru'yaka nampak tak ru'yaka ra waw amzah ya alif ah ha, ru'ya ru'ya tu mimpi ru'ya mimpi Jumpa dalam dalam apa perkataan arab ru'ya tu mimpi kalau alif tu diganti dengan ta marbutah dia akan jadi lihat nah ha, ah ru'ya ru'ya hak tadi ru'ya bila jaga hat nampak tadi jadi mimpi. Ha, ya, jadi mimpi bila jaga. Tengah duk mimpi nampak. Ha tu tu sebab sebab tu dia guna ruqyah dua kali. Bila sedar respon Nabi Yakub maka dia sebut ruqyaka. Ha ruqyah. Okay. Jangan ceritakan mimpi kamu itu kepada adik-beradik kamu ala ikhwatika fayakidulaka kaida. Nanti aku takut nanti mereka akan membuat tipu daya yang jahat terhadap kamu ataupun dalam bahasa moden fayakidu laka kaida aku bimbang nanti mereka akan buat konspirasi terhadap kamu depa akan pakat buat sesuatu yang buruk kepada kamu fayakidu laka kaida jadi ayat yang keempat ni innasyaitana lil insani aduwwum mubin sesungguhnya syaitan itu pada manusia adalah musuh yang nyata syaitan itu adalah musuh yang nyata Itu kita tak usah bahas kita nak bahas Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu lakakina. Maknanya Nabi Yusuf alaihi salam, Nabi Yaqub alaihi salam tahulah. Elok Nabi Yusuf cerita dia tahu lah jadi apa. Ha, pasal apa? Ya, pasal keturunan Nabi Yusuf ni. Daripada Nabi Yusuf sampai ke Nabi Ibrahim semuanya ada ilmu takbir mimpi. Ha, ada dalam ayat yang ke-6. Sebab tu ayat 6 tu tak boleh nak tinggal dalam kuliah ni. Kadang-kadang uh, orang nak komplain saya lajak. Saya bukan saya saja nak lajak sebab tak boleh nak tinggal. Kalau ayat 6 tu masuk dengan ayat 7 dia tak syur. Ayat 6 tu nak tunjuk pasal, pasal apa dia boleh tahu kata. Han jangan cerita kalau han cerita lagi. Dia akan pakat buat buat benda tak elok kan? Pasal apa? Pasal itu bila kita tahu dalam ayat yang ke-6. Ayat yang ke-6 Allah kata ada keturunan dia ni. Semuanya keturunan yang Allah bagi. Tak pandai tak ber mimpi. Tak ber mimpi takwil mimpi takbir ain bara ha menunjukkan bahawa menghubungkan satu titik ke satu titik titik mimpi menjadi titik realiti itu takbir orang panggil ha. daripada perkataan ain bara tu menunjukkan bahawa satu titik menunjukkan titik yang lain titik mimpi menunjukkan titik realiti ha tu sebab tu kita guna takbir jadi nabi yakut taurah bahawa akan ada masalah. Ha. Ini bagi bukan nabi barangkali ini adalah apa firasat. Sebab tu di dalam sebuah hadis yang sahih nabi kata ittaqu ha firasatun mukmin. Berhati-hati dengan firasat orang mukmin. maknanya nabi kata orang-orang yang soleh ni. Orang-orang yang soleh dia tengok kita pun dia tahu. Misalnya siapa Nabi Nabi ah, bukan Nabi lah Imam Syafi'i kan. Imam Syafi'i dia teringat ya, tentang Imam Ahmad né? Imam Ahmad bin Hanbal kan. No? Ha dia teringat kata ada orang nak buat satu ni kat anak murid aku ni kan. Lalu dia tulis surat kata Imam Ahmad bin Hanbal jadi hang tu kan tengok muka baru dia teringat nak murid dan dia kata oh, Allah. dia kata ada benda pelik nak berlaku. Nah, Imam Syafi'i antara yang selain nabi yang boleh agak tengok muka orang. Orang tu bukan adik beradik dia. Ha. Orang yang bukan adik beradik dia. Tu Nabi kata berjaga-jaga dengan orang mukmin tentang firasat orang mukmin. Jadi Imam Syafi'i itu kita panggil sebagai firasat. Ha, firasat orang mukmin, orang-orang yang soleh. Dia tengok orang dia tahu. Ha, orang yang tak kenal mengenal. Kemudian ulama kata keduanya, orang yang kenal mengenal. Dia tengok orang yang kenal mengenal dengan dia dia tahu. Maksud apa? Hak tu kita pada Uh, kita pada kalau kita jaga anak kita betul-betul soleh tadi soleh kepada orang maknanya -mak dia orang soleh betul, betul kedua ni soleh dalam hubungan dengan anak kita ayah kita kan kita balik kampung lama tak tak balik lama tiba-tiba balik ayah kita tengok kita waktu kita muda lah ayah kita tengok kita ayah kita pi habaq mak kita eh maaf ayah aku tengok anak kita ni pelik wasan kita nak kena buat kenduri lah kan ah, dia tahu lah kata anak dia ni tengah harap cinta kata eh, nak nikah ni eh, dia boleh tahu tapi dia tengok orang lain dia tak tahu dia tengok anak menakan dia ke cucu dia ke dia tak tahu dia tengok kita dia tahu ah, tu Nabi kata ulama kata hadis tadi menceritakan bahawa antara orang tu dengan anak dia ada keistimewaan dari segi firasat tetapi ada orang yang soleh dia tengok siapa apa dia boleh tahu tanya imam jangan tengok aku sudah mohor dia tahu ha ni ni lepaskan kan ha ada orang berdasarkan pengalaman berdasarkan pengalaman dia tahu lah orang panggil apa sekilas ikan di air dah ku tahu jantan betina pak kawan saya dok diyan roh dia tengok dia tengok dia tak tengok benang lah. dia tengok telaga kecil orang panggil apa lah, tempat air bertakung sikit kan dia boleh tahu ada air ikan ada apa kau dan dia boleh tahu berapa ekor jantan berapa ekor betina ikan saya habaq kau ni hantar tak? ayah hang ni tahu semoga dia kalau ada secara langsung dia mengikuti kuliah ni tahu dia kata aku tak tahu aku tak tahu kata ayah aku tahu ha ayah, ada orang ada, ada ilmu tu dia boleh tahu kan ha, tapi hak tu dia tahu buat ikan ha ikan dia boleh tahu banyak mana kalau hangpa pergi menjala pun ha padanlah ha. ha, kan dia akan kata gitu dia tak habaq oi dia boleh habaq kata ha jantan berapa ekor betina Sebab tu orang panggil sekilas ikan di air dah tahu jantan betina itu firasat. Jadi apatah lagi nabi, nabi Yakub ni lagi tinggi lah firasatnya. Ha ya, seorang nabi. Malah Allah menyebutkan dalam ayat yang ke-6 tentang kuasa firasat para nabi. Jadi nabi Nabi Yusuf ayah dia siapa? Nabi Yakub. Nabi Yakub Nabi Ishak Nabi Ishak, Nabi Ibrahim kan. Ha. Yusuf, Yakub, Ishak, Ibrahim. Semua ni ada ilmu takbir mimpi. Jadi maknanya Nabi Yakub salah seorang ada ilmu takbir mimpi bila habak saja kata dia nampak begitu dia kata jangan cerita kat orang. Dia tahu lah akibatnya. Ha. Satu lagi dia biak dia biak pada Nabi Yusuf dia tak mau tapi dia tak biar tak mimpi dah dia habak jangan cerita saja sebab dia tahu maksud mimpi tu dedoanya dia dia kata dia dia tak takbir depan Nabi Yusuf dia tak habang akan jadi apa dia habang hang jangan cerita lagi dia akan buat macam-macam ha. tapi dia tak bagi tahu kepada Nabi Yusuf apa akan berlaku sebab apa dia sebab apa dia tak bagi tahu sebab apa Nabi ikut tak tafsirkan mimpi Nabi Yusuf ha satunya sebab dia tak mau Nabi Yusuf complacent sebab takbir mimpinya dia lah kali akan jadi menteri keuangan. ha dia tak habaq hang lain kali masuk penjara lepas masuk penjara dengan sedih hang akan keluar penjara hang akan jadi menteri, apa nama perbendaharaan. Dia tak cerita dia takut hak sepatutnya jadi tak jadi. Ha, sebab apa? Nabi sallallahu alaihi bersabda dalam sebuah hadis sahih. kita tengok dalam hadis nombor satu ar Al ya ala rijli ta'ir. Mimpi itu berada di kaki burung. Takapung mimpi itu ibarat tersangkut di kaki burung ar-ru'ya Al ala rijli ta'ir saya tak tulis dalam bahasa Arab ni sebab mak... nak jimat kertas tuan-tuan boleh bagi kertas yang nak buat saya boleh perin <laughs> ya dapat tu terang ar-ru'ya Al ala rijli ta'ir malam tu'bar fa iza ubirat waqa'at siapa boleh tulis harap cepat Al ar ya ala rijli ta'ir malam ma tu'bar fa iza ubirat waqa'at kalau nak cari dalam dalam hadis dalam internet ha data di hadis masalah nak cari perkataan mana ta'ir banyak sangat merong ha nah? kena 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 ni juga cari ruqyah banyak sangat ruqyah mimpi dan dinoh cari jadi ar-ru'ya ala rijli ta'ir malam ta'bir fa iza ubirat waqa'at mimpi itu berada di kaki burung selama tidak ditakbir ditafsirkan jika ditakbirkan boleh jadi mimpi itu akan terjadi Dia macam ni mimpi nabi kata seperti tersangkut di kaki burung kalau tidak ditafsirkan Dia akan jadi seperti Asai tafsirannya. Tetapi kalau ditafsirkan Dia tengok siapa tafsir ha. Ibarat jatuh kiri Kalau burung tu terbang pergi dalam laut Nasib dia jadi macam nasib Jatuh dalam laut ha? Ha. Untung sabut timbul. untung batu rugi batu tenggelam Ataupun kalau burung tu lalu ke hutan Sama ada sangkut di pokok Ataupun jatuh di atas permadani rumput ataupun burung lalu ke rumah orang jolih masuk ke rumah masuk dalam rumah orang orang pula kaya ada anak darah segak lah untuk ha, contoh lagi tu lah jadi maknanya dia akan bergantung kepada siapa yang menasihkan mimpi itu. tetapi kalau biar. tidak ditafsir dia akan jadi yang asal ha, sebab itu dia tahu dah asal dah apa dia ikut ilmu takbir mimpi yang Allah hajak kepada Nabi Yaakob apa dia last sekali dia akan jadi menteri orang besar negara menjadi pemimpin hebat negara selepas dipenjarakan dia akan jadi pemimpin besar negara jadi sebab itu dia tak tak kan akan terus berada di kaki burung ha hmm. arruya Al ala rijli ta'ir tapi kalau ditafsir malam ma tu'bar fa iza ubirat wa ah, tak ambil dia akan jadi seperti mana orang yang tak ambil tu kita pitanya, tanya eh dia kata lagu tu jadi macam contoh kata kalau contoh memenuhi syarat-syarat menakbir mimpi. Ah ha, sebab tu Nabi Yaakob hebat dalam takbir mimpi dia tak takbir supaya terus terlekat di kaki Allah wow, kan. Maka penyudahnya ialah akan jadi orang yang hebat uh, lebih kurang. Saya banyak saya tak saya tak apa tafsirkan. Tentar baca sendiri nota saya tidak tafsirkan sebab masa yang tidak uh, mengizinkan. Okey terus kita masuk ayat 6 tanpa detailkan. Empat dan lima. Empat dan lima tu boleh detail banyak ni. Eh? Kan? Ada dan nantar semua. Okey. Ayat yang keenam. Ha, kita terus masuk ayat keenam. Wa kadzalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min <todKun> ta'wilil ahadis. Wa yutimmu ni'matahu 'alaika wa 'ala ali yaqub kama atammaha 'ala abawayka min qablu ibrahima wa ishaq Inna rabbaka alimun hakim Dan demikianlah caranya Tuhanmu memilihmu Dan akan mengajarmu takdir mimpi Serta akan menyempurnakan nikmatnya kepada kamu Dan kepada keluarga Ya'kub Sebagaimana ia telah menyempurnakannya kepada datuk nenekmu dahulu Ibrahim dan Ishak Sesungguhnya Tuhanmu maha mengetahui lagi maha bijaksana Ayat yang kena ni sukar nak ditafsirkan kalau kita tidak baca dengan teliti Allah nak cerita bahawa Semua kisah ini Adalah Proses saringan Untuk Yusuf AS menjadi seorang Nabi ha. Proses saringan Untuk jadi seorang Nabi Tuan-tuan nak pilih orang bagi jadi CEO Tuan-tuan saring dia malam-malam macam mana Ha, buat teman nuga ambil kerja ambil kerja takkan terus nak jadi oh, kan? tengok kerja lama mana cabaran ni hadapi bagui ke kita tangan suka tak kat dia kerja prestasi macam mana naik pangkat naik pangkat naik pangkat last sekali jadi ketua eksekutif orang Melayu anggap ketua eksekutif tu tinggi tak betul faham kan oh, no. CEO tinggi tak betul langsung CEO ni tinggi tinggi di kalangan kuli nah ya. chief executive officer di kalangan eksekutif dia paling tinggi saya so, nak ambil kesempatan nak cerita benda yang salah anggapan chief executive officer orang yang paling tinggi di tahap eksekutif orang yang paling tinggi segala-galanya orang panggil chairman pengerusi eksekutif dengan non eksekutif dia tinggi kita macam apa kita sangka CEO tinggi sebab eksekutif kita bila eksekutif macam kerusi eksekutif sana elok kita eksekutif besar daripada kita biasa ni salah cukup besar macam orang salah faham hudud begitulah salah faham eksekutif semua pakak nak jadi apa eksekutif manager dia tak tahu kata eksekutif manager lebih rendah daripada manager biasa kan executive director rendah daripada director biasa tapi dia ada kuasa tinggi tu kan ha, uh, dia melabur banyak jadi dia pun tulis tu pintu rumah ha, uh, bilik dia executive director bila hampuh boh executive director maknanya hang rendah sebab apa hang tertakluk kepada perjanjian bila ada pakatan eksekutif tertakluk kepada perjanjian tak ada eksekutif oh, power tak terikat dengan perjanjian okey tak apalah ha nah, tu contoh ha, nah, tunjuk salah faham okey jadi kita saring-saring-saring ada orang misalnya saya nak bagi nak bagi mudah nak tunjuk bagaimana Allah saring proses temu dua dan proses saring pengalaman Nabi Yusuf baru dilantik jadi nabi. Anak cerita tu. Dulu-dulu orang cerita saya tak tahu betul ke tak. Dulu-dulu bank negara antara organisasi kerajaan yang pandai mencari kaki tangan. Dia jarang interview. Apa dia buat? Dia risik, dia risik. Jabatan siapa pegawai hebat kali ni? Mengaji lulus tinggi, kerja banggai, hebat, rajin, dedikasi. Dia risik, lepas tu dia contact. Ha dia ada senarai, jabatan ni ada bagus seorang. Jabatan ni ada seorang budak ni, seorang dia boleh kat dia, dia semua hak kerja rajin. Betul. Siapa hebatnya. Tunggulah. Dia akan tahu. Dia ada risik-risik dia akan risik siapa yang kerja paling cekap di hutan kerjaan Dia akan goda dia kerja dengan dia. Ha tu hebat. Jabatan lain semuanya melalui proses temuduga. Jadi samalah. Ha. Pelantikan Nabi Yusuf sebagai nabi ini melalui proses saringan yang panjang. Okey, dimulakan dengan mimpi. Dimulakan dengan mimpi. Okey, kita mai kita rumuskan cara mudah kita. Cara berdoa kita lah kita nak rumuskan ayat 6. Nak bagi mudah. Supaya lepas ni tuan-tuan kaji dengan detail. Nak menunjukkan bahawa Allah nak pilih dah, nak pilih Nabi Yusuf alaihi kan ha? Yusuf alaihi sebagai nabi ha, nak pilih sebagai nabi dan rasul jadi cara nak pilih dia Allah guna doa wa ha. kadzalika yajtabika nak pilih kamu ni wahai Yusuf nak pilih ni jadi CEO oh, salah larang kan jadi CEO oh. nak pilih jadi nabi ni cara dia doa pertama wa ha Allah bagi ilmu kat dia nampak nak jadi nabi Allah bagi ilmu ha. nak bagi jadi nak lantik Yusuf bagi Nabi Allah cara Allah pilih wa kaza pilih tak mana yajtabika wa kazalika yajtabika rabbuka dan demikianlah caranya Tuhan memilih kamu cara saringan pilih jadi nabi dalam konteks nabi itu pertama wa yuallimuka min ta'wilil ahadis dengan memberi kepada kamu ilmu takbir mimpi ilmu takwil mimpi. Ta mimpi ilmu tafsir mimpi bagi ilmu kita ambil ilmu takbir mimpi itu salah satu ilmu sesuai dengan zaman tu maka ilmu yang perlu ada untuk jadi seorang Nabi adalah ilmu takbir mimpi sedangkan Nabi Muhammad SAW pun Nabi kata nubuah kenabian akan hilang dengan wafatnya aku kecuali mimpi ruqyah ruqyah kecuali mimpi sebab mimpi sebagai hadis kata adalah satu per empat puluh daripada nubuah. Ada hadis kata satu per lima puluh daripada nubuah. Ada hadis kata satu per tujuh puluh daripada nubuah. Maknanya peranan mimpi dalam nubuah. Peranan mimpi dalam memutuskan strategi perang Uhud. Peranan mimpi dalam banyak strategi-strategi Nabi. Jadi peranan mimpi. Sebab Nabi-Nabi ini mimpi mereka adalah mimpi yang benar. Kan? Pembukaan kota Mekah bermula dengan mimpi kan mempertahankan Madinah bermula dengan mimpi tetapi tak jadi pasal apa pasal Nabi mengutamakan syurah mengatasi mimpi walaupun mimpi Nabi tak ada siapa boleh lawan menang tapi Nabi ikut sistem sistemnya syurah mengatasi mimpi seorang Nabi ha, pengejaran kepada pemimpin kepada kita yang jadi pemimpin jangan kita duduk sanak dengan mimpi kita Nabi sendiri gadaikan mimpinya yang benar Karena nak jaga supaya umatnya satu hari tak bergantung pada mimpi tapi bergantung kepada syurah kan lalu last kali mimpi setuju nabi setuju untuk apa serah kan sebab syurah kebanyakannya pemuda-pemuda sahabat-sahabat yang muda gairah untuk lawan last kali kalah mimpi juga benar tetapi korbankan kebenaran demi demi satu perjuangan yang panjang yang boleh dicontohi kalau ikut nabi ikut mimpi menang sungguh perang itu teladannya apa dia kita tak lama nak buat apa-apa kena tunggu mimpi <laughs> jadi susah okay. takut mimpi setan ya kan duk kata benda mimpi setan nah itu panggilan dalam sak kita tak usah bincang bab tu okey jadi nak pilih wa kadzalika yajtabika rabbuka salah satu wa yuallimuka min ta'wil al ahadis mimpi takbir mimpi wa yutimmu ni'matahu alayka nama doa ha proses ringan nak jadi mimpi apa dah? aku akan sempurnakan nikmat aku kepada kamu menyempurnakan nikmatnya kepada kamu wa yutimmu ni'matahu sempurna jadi dua nah, jadi pertama bagi ilmu kedua sempurnakan nikmat sempurnakan nikmat maknanya apa dia memberikan dia kekuatan latar belakang background yang kuat kita nak kerja ada ada orang check background kan orang check background kita nak kerja bagus bagilah kerja kau ke main orang tak tengok background lah. tengok background dia macam mana Portfolio, portfolio, orang, zaman orang panggil portfolio, hasil-hasil kerja dia banyak. Bila hasil kerja banyak, orang nampak portfolio dia, maka orang akan bagi kerja. Kan? Ataupun portfolio ditambah dengan temu duga. Portfolio kemah ni. Dia kerja hasil dia kerja apa dia tak buat semua dia buat. Ha, nah, itu maksudnya. Jadi dalam konteks moden dipanggil portfolio. Ada tak sebab tak faham portfolio? Portfolio benda lepas. Kan. Kita nak jadi nak buat rumah kat orang, tukang rumah. Orang nak tengok enggak rumah hang buat apa bijilah kan. Ha, berapa biji dah sangat kan? Ha buat stadium lepas tu jadi bawah, bawah lepas tu nak bagi buat stadium pula tak tak bagi dah ha. Ha, kan? Ha tu orang panggil portfolio lah. kan? ada siapa komplain kita tak faham lah portfolio saya tak tahu nak guna apa. Jasa-jasa lepas lah. Ha jasa-jasa lepas. Buat rumah nampak kemas siapa tukang dia. Ha, jadi kita nak pilih tukang tu kita tengok rumah banyak dah dia buat. Ha, itu maksudnya wayuti muniat matahu alaika. Jadi apa latar belakangnya? Keturunan dia semua baik-baik. Ha. Latar dia apa dia? keturunan dia baik-baik ha, -baik. dalam konteks moden ni kita ni keturunan tak berapa baik ni maknanya latar lah, latar belakang kita yang panjang tu sesuai kita jadi pemimpin sebab background setengah orang masih guna keturunan keturunan ni zaman moden ni tak selamat lah kan nah, orang kata ayah apa iman ni tak boleh diwarisi kadang-kadang lah. ayah kemai eh. tok wan kemai tok guru besar kemah. Mai cucu penyamun kan ha. Jadi Tak boleh dikira sangat ha. Kita anggap sebagai latar belakang lah portfolio Kalau Di zaman dulu ni Dalam konteks kisah ini Allah kata yu, Wa yutimu ni'matahu alaika Okey Ni Allah sempurnakan nikmat ke atas kamu. Kamu sendiri itu latar belakang kamu kemah. Kamu sendiri itu kemah. Maka Allah bagi ilmu kat kamu dan kamu sendiri kemaih maka kamu dipilih menjadi nabi. Okey. Ketiganya adik beradik kamu kemaih. Ha, apa dia? Wa ala ali Yaqub. Ha. Pak dia pun kemaih. Pak Nabi Yusuf dan Nabi Yaqub pun kemaih. Jadi Yusuf pun kemaih ha, kan? Okey, pertama bagi ilmu. Kedua nya, Yusuf tu sendiri ada kekuatan. Ketiga pak dia. dia keturunan kemaih. Pak dia keturunan kemaih. Keduanya Kamu atam maha ala abawika Min qablu Ibrahim wa Ishaq Tukwan pun Tuk nyang Tuknya Nabi Ibrahim pun kemah Jadi semua kemah Jadi Pertamanya bagi ilmu Untuk jadi mimpi kami bagi Allah sendiri bagi ilmu takbir mimpi Sebab itulah hujung cerita Nabi Yusuf boleh takbir mimpi raja Yang menyebabkan raja lantik dia jadi menteri pembendahan Dia ada kekuatan ilmu Allah bagi kat dia Keduanya Dia sendiri itu kemah Nabi Ibrahim misalnya Allah kata Nabi Ibrahim walaupun seorang dalam satu umat kemah. Kemudian bukan kemah dia saja, keturunan dia pun kemah. Apa dia? Nabi Yakub kemah, Nabi Ibrahim kemah. Sebab kepada keturunannya ni Allah juga memberikan nikmat wa <Saf> yutimmu <mistakes> Ha menyempurnakan nikmat. Memberikan latar belakang yang baik. Maknanya dalam ayat ni ulama kata Nabi Ibrahim pun pandai takbir mimpi. Nabi Ishak pun pandai takbir bermimpi. Nabi Yakub pun pandai takbir bermimpi. Inilah generasi penakbir mimpi yang hebat. Generasi ilmuan. Generasi ilmuan dalam konteks zaman moden ini. Generasi ilmuan. Kamu daripada generasi ilmuan yang Allah sempurnakan nikmat kepada kamu dan juga keturunan kamu. Hmm. Ada setengah pendapat ulama mengatakan selepas Nabi Yusuf ha, daripada Nabi Yakub pun bukan Nabi Yusuf saja semua anak beradik dia mendapat juga keistimewaan tapi khilaf di kalangan ulama sebab itu sebagian ulama kata semua adik beradik Yusuf jadi nabi sebahagian Ibnu qasir menolak pendapat itu Nabi Al-Qasir kata tak ada hujah tak ada hujah yang berhujah bahawa semua nabi apa semua anak-anak Nabi Yakub menjadi nabi dasarkan kepada surah al-Baqarah ayat 136 balik cek surah al-Baqarah ayat 136 tetapi Ibnu qasir tak bersetuju sebab menunggasin kata cara cerita ni menunjukkan Buah depa ni. Ulama hak bersetuju kata semua jadi nabi depa kata ketika Buah ni depa kecil lagi depa tu depa bertaubatlah wallahualam kan Allah taala. Okey. Jadi ayat 6 ni menunjukkan bahawa proses saringan menjadi jadi seorang nabi. Kita boleh menggunakan juga dalam kehidupan kita proses saringan untuk kita pilih pemimpin dan juga untuk kita pilih kejawatan tertentu. Pertama ilmu Allah ajak kita okey wa yuallimuka min ta'wil Allah bagi kepada kepada Nabi Yusuf ini ilmu mentakbir mimpi dan konteklah kita anggap sebagai ilmu lah pilih orang yang berilmu tak semesti orang berilmu tu boleh buat betul eh? tapi lazimnya boleh lah kan lazimnya boleh kemudian keduanya background lah background background diri kita dan background Ah kalau dulu kalau pemimpin ni background ada keturunan pun kena kira tak? Kan? nah Turunan ni boleh pakai lah kan. Ha. Turunan ni dia pusing orang, main nak orang nak, nak pusing orang sama tu kan. Ha. jadi ini jadi, jadi ini cara Nabi Allah bagi tahu kepada kita macam mana proses saringan untuk melantik Yusuf alaihi menjadi nabi. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat sebagai penutupnya kita tengok. Persepa dikatakan apa nama ada orang tertentu boleh menakbir mimpi ada orang tertentu tak boleh kita confirm dah tak boleh eh, cuma kalau kita takbir mimpi tengok kitab-kitab takbir mimpi tak semesti boleh jadi ikut macam kitab kan jadi nak tahu perbahasan panjang cuba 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 cari satu ayat dalam surah al-baqarah ayat 282 wattaqullaha wa yuallimukumullah bertakwalah kepada Allah dan ingatlah Allah akan ajak kamu Ha, antara benda yang Allah ajak adalah kita boleh takbir mimpi sebab mimpi adalah satu sains yang tidak boleh diajar dari manusia ke manusia orang yang paling hebat boleh menakbir mimpi selain pada para nabi adalah Ibn Sirin Ibn Sirin lahir pada tahun 33 Hijrah dia hidup di zaman Syedina Umar memang terkenal, tak ada siapa boleh ganti dah lah ha, setakat lah, kalau tuan-tuan boleh ganti tak tahu Ibn Sirin ni jadi dia mati pada tahun 110 Hijrah. Seorang penakbir mimpi hebat, dia karang sebuah kitab yang ada dan terjemah bahasa Melayu. Bahasa Melayu mengenang-enang juga. Kan? Ilmu tafsir mimpi. Ha, tapi ada ulama' kata telah bercampur kitab tu. Ada yang Ibn Syirin tulis, ada yang orang lain tulis. Adalah bukti-bukti Jadi, maknanya jarang orang boleh tafsir mimpi. Sebab Allah kata di dalam ayat Al-Quran, balik cek ayat Al-Quran, ayat 282. Sebahagian daripada ayat 282. Surah Al-Baqarah. Wattakullah wa yu'allimukumullah. Haa. Bertakulah, wajib anda mengkumpul. Kalau kamu bertakwa kepada Allah, jadi orang-orang yang soleh. Ha, ulama kata, jadi bila kamu jadi orang yang soleh, Allah akan ajak kamu. Ajak kamu sebagai ulama kata, ajak ilmu takbir mimpi. Jadi orang yang nak boleh takbir mimpi adalah orang-orang yang soleh. Bukan mangkuk ayun. Bukan orang biasa. Berdasarkan kepada ayat. Wattakullah hawa yu'allimukumullah. Ha, itu lebih kurang. Jadi itulah perbahasan kita tentang ilmu. Tentang ayat 4, 5 dan 6. 4, Nabi Yusuf AS menceritakan mimpinya. Kemudian Nabi Yakub dalam ayat kelima beri respon beli respon supaya berjaga-jaga jangan cerita kepada orang sebab dia tahu akan orang akan dengki sebab dia tahu ilmu takbir mimpi daripada mimpi yang diceritakan kepadanya oleh Nabi Yusuf dia dah tahu dah apa nak jadi kepada Nabi Yusuf pasal apa dia tahu ada daya ayat kena Allah ceritakan bahawa keturunan depa semua Allah ajak sendiri Allah sendiri yang ajak ilmu takbir mimpi jadi ilmu takbir mimpi boleh tahu apa yang akan berlaku sebab itulah Nabi kata mimpi apa nama benda-benda nubuah ini berakhir dengan wafatnya aku tetapi ada satu lagi yang akan terus ada iaitu mimpi ruqya mimpi ini boleh menjadi benar ha, kita tak berbincang tentang nak, nak tahu mimpi benar tu macam mana kita tak akan bincang dah lah, kan? kita main ayat ke seterusnya 7-8 cerita lain dah jadi ada cara untuk mengetahui mimpi itu benar atau tidak kan ada cara-cara nabi bagi dalam beberapa hadis sebahagiannya disebut di dalam nota ni sebahagian tidak disebut kalau tuan-tuan ada internet tuan buka tuan-tuan buka mana-mana apa nama database pangkalan data hadis tuan-tuan type -tuan rawa amzah ya ali amzah ya ali ru'ya tuan-tuan akan jumpa semua hadis berkaitan dengan Jangan type bahasa Inggeris, jangan type bahasa Melayu. Dia tak betul eh. Type bahasa Arab. Aruk ya, ar ra, kan wow, tak boleh type. Kalau, kalau keyboard, apa keypad, komputer tuan-tuan, tak ada Arab, buka ada internet, Arabic keyword. A-R-A-B-I-C dash keyboard. Ha, lah. Arabic dash keyboard dot O-R-G. Enter. Enter. Lepas tu dia ada Dia ada orang panggil apa Keyboard secara virtual Type itu Ra Type wa Type amzah Type iya Type alib ha, Ra Wa Amzah Type iya Type alib Dengan Lepas tu Copy Paste dalam Database hadis Antaranya sunnah.com Sunnah.com Ataupun Lidwa, Sunnah Lidwa tu pasal Melayu Ambil sunnah.com Sama putih ada agak terjemahan Indonesia tak apa. betul tuan boleh kan ruqyah.com. Ah ruqyah pula sunnah.com type kan ruqyah akan keluar semua hadis yang ada perkataan mimpi. Ruqyah. Ha, maka tuan boleh susun hadis tu. Perin bagi banyak-banyak 3 40 muka lah. susun hadis tu. Dia setiap hadis dia bagi tahu kedudukannya sahih atau tak sahih. Tak apa yakin dengan apa yang ada dalam hadis. dia akan habaq nombor dalam kitab asli dia. Nombor berapa? Jadi kaji betul-betul tuan akan faham ilmu hadis dengan dengan melihat hadis itu cara cara nak cari ayat dengan timba daripada telaga ha. kalau nak cari ayat dengan buka pai ayat baca kitab mimpi Ha. ha. kalau nak, nak, nak bagi orang nak cari original semua orang tak suka cara ni orang tak suka apa kata kita ni ilmu tak ada tapi tak apa eh kena dikapiak punya mimpi ya jadi cari daripada sumber asal itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lepas cari sumber asal rasa ilmu tak ada baru cari kitab mimpi jadi bila ulama tu tulis tentang mimpi kita tahu lah dia ambil daripada hadis mana kan ha, itu cara mencari ilmu yang tinggi jadi semoga tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat mendapat sedikit input dari daripada perbincangan ini banyak yang saya tak bincang disebabkan oleh ke, ke, ke apa nama halangan bahasa, halangan masa kekangan bahasa tetapi apa yang ada dalam nota itu sebenarnya ya, mendalam tu cuma saya tak ceritakan panjang poin-poin tu boleh tuan-tuan lebarkan jadi semoga kita dapat sedikit ilmu dalam siri kedua insyaAllah dua minggu lagi kita akan bincang ayat yang ke tujuh dan lapan dalam bulan April nanti minggu kedua tujuh dan lapan minggu keempat ayat sembilan dan sepuluh kedua-duanya saya telah sediakan nota dan bahan semuanya dah Nah, ha, nah. jadi sebelum puasa kita akan mungkin kita akan berjaya dalam sampai ke ayat 13 14 tu ya. Nah, sebab kita bincang secara mendalam dalam surah Yusuf ini. Okay, yang baik itu daripada Allah Subhanahu Ta'ala dan yang lemah itu adalah kelemahan diri saya sendiri. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil Al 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 alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala Al alihi Al -Ali. wa Al sahbihi ajma'in. اللهم فعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الى علمنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا الناصرين ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبركه وسلم والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته

الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والبنين والقناطير المقنطرة من الز... زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا